Silakan. Terima kasih Tan Sri Speaker. Hari ini 7 Oktober, soalan saya nombor 7. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Tan Sri Yang Bertuah dan terima kasih Yang Berhormat Beruas. Untuk maklumat Yang Berhormat, bagi memenuhi keperluan yang kian bertambah bagi kawasan utara semenanjung Malaysia, iaitu negeri-negeri Perak, Pulau Pinang, Kedah dan Perlis, kerajaan mempunyai perancangan untuk menaik taraf lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang LTAPP dan lapangan terbang antarabangsa Langkawi LTAL. Lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang akan dinaik taraf dengan kapasiti pengendalian penumpang terminal ditingkatkan daripada 6.5 juta penumpang setahun kepada 12 juta penumpang setahun bagi fasa pertama. Pelaksanaan peringkat pertama fasa kedua pula dengan kapasiti pengendalian penumpang seramai 16 juta penumpang setahun dan pelaksanaan peringkat kedua bagi kapasiti meningkat kepada 20 juta penumpang setahun masih dalam perancangan kerajaan kerana ianya melibatkan kerja-kerja pengambilan tanah. Kerajaan akan menaik taraf lapangan terbang antarabangsa, telah menaik taraf lapangan terbang antarabangsa Langkawi dengan meningkatkan kapasiti pengendalian terminal daripada 1.5 juta penumpang setahun kepada 4 juta penumpang setahun. Projek ini telah selesai dilaksanakan pada Ogos 2018. Kerajaan mempunyai perancangan untuk menaik taraf fasiliti lapangan terbang Langkawi terutama dengan menyediakan kemudahan aerobridge bagi melancarkan lagi pengendalian syarikat-syarikat penerbangan yang menggunakan pesawat jenis wide body iaitu B787 turut beroperasi di Langkawi. Selain itu, kerajaan melalui Kementerian Hal Ehwal Ekonomi juga telah mengumumkan persetujuan berhubung dengan pembinaan lapangan terbang antarabangsa Kulim atau KXP melalui kaedah pelaburan swasta. Walau bagaimanapun, cadangan ini masih di peringkat awal dan sedang melalui proses-proses yang berkaitan sebelum ianya dilaksanakan. Buat masa ini juga, kerajaan telah dimaklumkan oleh Kerajaan Negeri Perak berhubung hasratnya untuk menaik taraf lapangan terbang Sultan Azlan Shah Ipoh LTSAS. Projek ini melibatkan skop pemanjangan landasan bagi menampung penerbangan antarabangsa khususnya daripada China dan India. Walau bagaimanapun perkara ini masih dalam peringkat perbincangan antara Kerajaan Negeri Perak dengan Kerajaan Persekutuan. Kerajaan mengambil pendekatan bersifat terbuka dalam sebarang cadangan daripada mana-mana pihak untuk membantu merancakkan ekonomi negara termasuk cadangan untuk membina lapangan terbang baharu di wilayah utara. Pendirian kerajaan adalah untuk menyokong pertumbuhan industri logistik dan pelancongan di wilayah utara. Sehubungan itu, sebarang cadangan berhubung pembinaan lapangan terbang baharu akan diteliti dengan mengambil kira peranan dan kapasiti lapangan-lapangan terbang sedia ada yang berdekatan. Pada ketika ini juga, Kementerian Pengangkutan melalui Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCOM sedang menjalankan kajian bagi menyediakan dokumen dengan izin National Airports Strategic Plan ataupun NASP. Dokumen ini akan dijadikan sebagai rujukan pihak kerajaan dalam merancang dan mempertimbangkan cadangan pembangunan lapangan-lapangan terbang di Malaysia. Secara amnya, NASP ini akan menggariskan pelan pembangunan jangka panjang bagi membangunkan sistem lapangan terbang yang lebih efisien dan berdaya saing serta berkesinambungan dengan jaringan pengangkutan dan perhubungan pelbagai mod pengangkutan di dalam Malaysia. Kajian yang mengambil masa selama 18 bulan ini dijangka akan dimuktamadkan selewat-lewatnya pada Disember 2020. Terima kasih Tan Sri. Soalan tambahan, silakan. Terima kasih Tan Sri Speaker. Saya ingin tahu daripada pihak kerajaan, bolehkah pihak kerajaan mempertimbangkan semula rancangan awal Northern Corridor Implementation Authority
yang hendak membina lapangan terbang antarabangsa di Bagan Serai. Kerana ini satu-satu peluangnya untuk memajukan negeri Perak yang telah sekian lama terpinggir, berdekat-dekat. Dan dengan dibina ni West Coast Expressway, ia akan lengkap dengan West Coast Expressway akan siap tidak lama lagi dengan lapangan terbang antarabangsa di Bagan Serai, ia akan melengkapkan infrastruktur di negeri Perak. Dan ini satu-satu dia peluang untuk negeri Perak menjana pembangunan dengan pesat. Kalau tidak, negeri Perak akan terpinggir seterusnya. Dan dengan lapangan terbang antarabangsa di Bagan Serai, ia juga akan memenuhi keperluan negeri-negeri di utara, kerana Bagan Serai bersempadan dengan Pulau Pinang dan Kedah. Jadi harapan saya kerajaan boleh mempertimbangkan sekali lagi rancangan melalui pelaburan swasta oleh Air Asia dengan Sime Darby. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri. Betul. Terima kasih Yang Berhormat Beruas. Bagaimana saya laporkan tadi bahawa cadangan-cadangan yang datang daripada pelbagai pihak sekalipun akan diberikan sambutan yang sesuai dan sepadannya. Tetapi yang ada sekarang ini dan Yang Berhormat Perak, Menteri Pertahanan Perak pun ada, ialah berkaitan dengan lapangan terbang di Ipoh. Cadangan untuk pemanjangan landasannya, dan saya kira ianya diberikan perhatian yang serius oleh Kementerian Pengangkutan. Begitu juga yang ada di utara ialah lapangan terbang Kulim yang saya nyatakan tadi. Dan oleh itu, kalau ada cadangan seperti di Bagan Serai dan dibawa ke peringkat kerajaan pusat, sudah tentu ianya diberikan pertimbangan yang sewajarnya. Begitu juga untuk maklumat Yang Berhormat, daripada sempurna kita juga sedang dalam perancangan untuk pembesaran lapangan terbang di Tawau, Sabah, yang amat-amat diminta oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah kita. Terima kasih Tan Sri. Soalan tambahan yang kedua, pasir mas. Silakan Stu, Yang Berhormat Stu. Terima kasih Tan Sri dan Petua. Soalan tambahan, adakah kerajaan bercadang untuk menaik taraf lapangan terbang Sultan Ismail Pekalan Cepa? Terima kasih Tan Sri, terima kasih Yang Berhormat. Sebagaimana saya jawab di Dewan Yang Mulia ini beberapa kali, projek itu masih berjalan dan kita sudah pun melalui peringkat tender prakelayakan yang sudah pun ditutup. Jadi kementerian sekarang ini dalam proses menilai petenda-petenda prakelayakan itu untuk diproses di peringkat Kementerian Pengangkutan dan seterusnya diproses di peringkat Kementerian Keuangan. So, sudah ianya selesai, maka peringkat tender terbuka pula akan berlaku, dan harapan kita semua ialah pada awal tahun hadapan, seboleh-bolehnya suku pertama tahun hadapan, projek Kota Baru itu akan boleh kita mulakan pelaksanaannya. Terima kasih Tan Sri. Soalan itu lari sedikit daripada soalan asal, tapi tak mengapa.